Ceru agi yang gaji. Yang gaji. Nara, nara marl. Nanti tarah buku, nanti bungul bayi. Kita ini nak kebaga, kiri mana kita pergi kiri Saris, nada kiri kiri video. Rum ni. Tanah tu kat alpolis. Nanti tanah tu. Kau dah jantung ni. Jadi minyak lagi ni ya. Teri. Ya. Teri. Ayam apa? Ayam kuncian aku buat apa? Minta ada baca tangguh. Tak, masih ada. Dua orang cukup. Lagi. Jangan ada dulu sudah. Jangan ada lagi. Aku naik di benale. Kena ni. Boleh kena itu. Boleh kena itu. Boleh kena dia. Sa. Thank you.
Married to Bugu Saris? No, to Bugu. Yeah. Married to Saris Abugu? Yeah. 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 Songolio, Hadamo Bay, Jonanga Bay, Yama Murga Jongo Bay, Samburina, Tavana Yena Jose, Marabaga Mayolo, Negonagi, Nashengi Dongasuno, Korabana di Galari, Namelo, Caral Guri Legole, Way the Burro. Na kepe ke ba ndugu din na ba musumari ne aira na kai goyi na gari ya na gina ne din akal dawana tan ba ridilang e bonga min jayal golle kai thona dungo gire beta hana go bai ne go dunda madan dawa he kodang adin gara hana ne go kanga giden yango sera kora banga bunyo supuk nali yo bai e beril mo ngende denya he thail na dunyo lol morran Gambidona, Moromuden, and a sambur. I don't know. Eh, kau mana jual ada muka dari dia ni? Orang kasar. Tanya, jual ibu kita ini. Kau muka dah. Kau dah serta, serta dah
Wakai bia nangori, anantogi. Ana nangka ibia ikunya, itapana ikunya. Nangka kata daya kacu. Anak sentan? Ya, anak sentan. Ika jalan anak kubi. Ika berdagang nandul kubi. Ira kundu sama iyo leban. Iya. Rekon sugiyo le. Oh. Eh, ono no. Pergi jual sih tu nih. Iya, mer. Dia jual. Dia rasa lah. Dia rasa bukan kanju dia. Eh. Katanya ruangan aja sama. Iya. Ya kita berkadang aja. Ini bentuk dulu ini. Ya, sudah kita dapat. Kerin macam apa ibu mata? Ibu nara kan, jumbo bumi tu mana tu? Kau naga sokuma. Ah, aja nak ada macam apa dia dah datang kata, nama tu mungkin ada. Iya, na sebab de kerin na cikunin, liter, ane tu, ni aja. Iya. Ada na orang aja, iya na di sebab de, apa kita cina betul? Eh, tebal aku tu guni ya. Ya, apa kita dari? Eh, kau naja orang kemana? Nungguinnya kayak tangan-tangan lagi dulu, mie bong apa mie permen apa punya. Lebih naruh aku nana, aku punya itu dua. Eh,
Kita bu. Ada apa nama bu?